Hampir 1,000 orang peserta telah menyertai program riadah berbasikal bersama penjawat awam anjuran Kerajaan Kelantan 2 Februari lepas. Program ini bertujuan untuk menggerakkan hubungan silaturahim antara penjawat awam dalam melaksanakan kerja berpasukan di samping membentuk kejegasan fizikal dan mental. Apabila beriadah, kita nak tubuh badan kita sihat, cara hidup sihat. Jadi kita nak menghindarkan daripada perkara-perkara yang tidak diingini. Dengan adanya riadah seperti ini, banyak kebaikan kepada kita. Pertama sekali, yang mengeratkan hubungan silaturahim, ukhuwah antara kita, terutamanya antara penjawat-penjawat awam. Selain itu, peserta yang menyertai program ini berharap agar program sebegini lebih kerap diadakan kerana ianya mampu mengurangkan tekanan kerja dalam kalangan penjawat awam. Diharapkan akan ada lagi, bukan setakat di bahagian SUK, malah di mengikut jajah masing-masing. Semoga program ini diteruskan dan dibuat lebih kerap lagi agar kita boleh menggunakan ataupun kita boleh menggayakan hidup yang dipanggil kita gaya hidup sihat. Hadiah berupa hamper dan basikal turut diberikan kepada pemandan bertuah. Kayuhan yang berjarak 33 km ini telah bermula di pejabat setiausaha Kerajaan Negeri Kelantan dan melalui jalan-jalan yang telah ditetapkan seperti Wakaf Jaiyeh, Peringat dan Kubang Kerian. Majlis turut dimeriahkan dengan persembahan kesenian dan kebudayaan Negeri Kelantan.